Kementerian Kesihatan KKM mahu semua amalan dan tindakan yang dilaksanakan sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP fasa pertama dan kedua dikekalkan pada fasa ketiga. Ketua Pengarah Kesihatan Dr. Nor Hisham Abdullah berkata, ini berikutan tanda-tanda kejayaan menurunkan kes jangkitan COVID-19 ketika PKP sebelum ini adalah disebabkan kawalan sempadan, kawalan pergerakan, larangan perhimpunan serta penjarakan sosial. Menurut beliau, kaedah menghadkan pergerakan sepatutnya terus diperketatkan bagi memastikan kawalan terhadap jangkitan COVID-19 dapat dilaksanakan dengan berkesan. Jadi kalau kita lihat semula, semua tindakan kita seharusnya diperketatkan untuk fasa ketiga. Mungkin perancangan boleh dijalankan, tetapi mungkin pelaksanaan bersamaan dengan 1,800
daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 9 April 2020 jam 12:00 hari, terdapat 109 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes untuk COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 4,298 kes. Ini bermakna bilangan kes dari jam sekali ini adalah kematian ke-67, iaitu kes 2,864, merupakan perempuan warga negara Malaysia berumur 23 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit tiroid. Dia mempunyai sejarah kontak rapat dengan dua kes positif COVID-19, iaitu kes ke-2,469 dan kes ke-2,470.